Kita ditanya nombor 8 tergolong di dalam set nombor yang mana satu. Jadi ini sebenarnya adalah kajian yang bagus bagi set nombor berbeza yang kita selalu bincangkan. Jadi set pertama dalam pertimbangan adalah nombor asli. Nombor asli. Dan ini ialah secara dasarnya nombor mengira tidak termasuk sifar. Kita bercakap mengenai nombor asli dan itu akan menjadi 1, 2, 3 dan sebagainya. Jadi jelaslah 8 ialah nombor asli. Anda boleh mengira sehingga 8 di sini. Anda boleh mengira 8 objek. Jadi 8 adalah tergolong dalam nombor asli. Adalah nombor asli kita patut katakan. Yang seterusnya kita patut pertimbangkan. Mari pertimbangkan nombor bulat. Nombor bulat di sini. Nombor bulat. Jadi, mari pertimbangkan mengenai nombor bulat. Nombor bulat secara dasarnya ialah benda yang sama dengan nombor asli. Tetapi kita akan masukkan sifar. Ini ialah sifar 1, 2, 3 dan seterusnya. Jadi jelaslah 8 juga adalah salah satu daripada ini juga. Anda akhirnya boleh mendapatkan 8 hanya dengan mengira semua nombor bulat atau dalam erti kata lain ia adalah nombor bukan negatif. Jadi jelaslah 8 tergolong dalam yang ini juga. Jadi mari kembangkan set kita sedikit. Mari fikirkan tentang integer. Mari fikirkan tentang set integer. Dan ini adalah semua nombor yang bermula dengan anda boleh terus mengira ke bawah sampai ke negatif 3, negatif 2, negatif 1, 0, 1, 2, 3 dan berterusan. Sekarang jelaslah 8 juga tergolong dalam yang ini juga. Anda hanya terus boleh mengira. Hakikatnya anda boleh izinkan saya letak kotak cek di sana. Secara umum anda mempunyai integer yang mengandungi nombor positif dan negatif dan sifar. Bergantung kepada anda pertimbangkan itu positif atau negatif atau bukan kedua-duanya. Jadi itulah integer di sebelah sini. Inilah integer dan nombor bulat ialah subset kepada integer. Nombor bulat ialah subset kepada integer. Saya akan melukis seperti ini. Nombor bulat ialah di sini. Itulah nombor bulat. Dan sekarang tidak termasuk nombor negatif. Ini adalah nombor bukan negatif. Semua nombor bukan negatif integer saya patut katakan. Jadi ini adalah nombor bulat dan nombor asli adalah subset kepada itu. Nombor asli adalah subset kepada itu. Ia secara dasarnya ialah semua dan satu-satunya benda dalam nombor bulat yang bukan nombor asli hanyalah nombor kosong. Jadi ini ialah semua kawasan di sini sepadan dengan nombor kosong. Izinkan saya jelaskan ia lagi, itu ialah nombor bulatan ini. Bulatan ini ialah nombor bulat. Dan kemudian saya mempunyai nombor asli subset kepada yang itu. Jelaslah ini tidak dilukis dengan skala. Nombor asli ialah subset kepada yang itu. 8 ialah tergolong dalam semua itu. 8 terletak di sini. Jadi ia adalah tergolong dalam nombor asli, nombor bulatan dan integer. Mari biarkan ia kembang. Mari bercakap tentang nombor nisbah. Nombor nisbah. Nombor nisbah. Sekarang ini ialah nombor yang boleh diungkapkan dalam bentuk persamaan P per Q di mana P dan Q adalah integer. Jadi adakah 8 boleh diungkap dengan cara ini? Anda boleh ungkapkan 8. Anda boleh ungkapkan 8 sebagai 8. 8 per 1. Atau sebenarnya 16 per 2. Atau anda boleh teruskan dengan 2 per 4. Anda boleh ungkapkan dengan set. Dengan set 1 P per Q di mana P dan Q adalah integer. Sudah pasti nombor nisbah. Hakikatnya semua benda ini di sini adalah nombor nisbah. Jadi izinkan saya melukis. Dan ini semua ialah subset. Ini semua ialah subset kepada nombor nisbah.
Jadi 8 sudah pasti tergolong dalam nombor yang itu juga, nombor nisbah. Izinkan saya meletakkan nombor kotak cek di sini. Sekarang bagaimana dengan nombor tak nisbah? Nombor tak nisbah. Secara definisi, ini adalah nombor yang tidak nisbah. Ini adalah nombor yang tidak boleh diungkapkan dalam bentuk ini di mana P dan Q adalah integer. Jadi sesuatu yang nisbah tidak boleh tidak dinisbahkan. Jadi 8 bukan tergolong dalam nombor tak nisbah. Nombor tak nisbah ialah subset yang berasingan di sini. Jadi saya akan lukiskan seperti ini. Kawasan di sebelah sini ini akan menjadi nombor tak nisbah. Nombor tak nisbah. Nombor nisbah bukanlah subset pada nombor tak nisbah. Ia adalah berasingan. Anda tidak boleh berada di kedua-dua set. Jadi itu ialah nombor nisbah di sana. Dan kemudian akhir sekali, mari bertanyakan adalah nombor 8 tergolong dalam nombor nyata. Nombor nyata kan? Sekarang nombor nyata lah secara dasarnya adalah semua nombor ini menggabungkan kedua-dua nombor nisbah dan tak nisbah. Jadi nombor nyata adalah semua ini. Semua ini di sini. Jadi 8 sangat jelaslah tergolong dalam nombor nyata. Dan di antara nombor nyata, anda boleh menjadi nombor nisbah atau tak nisbah. Jika ia nombor nisbah, ia adalah nombor integer, nombor bulat dan nombor asli dan sudah pasti ia tergolong dalam nombor nyata. Anda mungkin berkata, hey, jadi apakah nombor tak nisbah? Bolehkah semua nombor diwakili seperti ini atau semua nombor yang anda fikirkan boleh diwakili seperti ini? Dan contoh nombor tak nisbah ialah pi. Pi ialah bersamaan dengan 3.14159 dan ramai orang menghabiskan hidup mereka menghafal digit pi. Tetapi apa yang membuatkan ini tak nisbah ialah anda tidak boleh mewakili ia sebagai nisbah atau sebagai ungkapan nisbah kepada integer dengan cara yang sama anda mewakili nombor nisbah. Dan yang di sini tidak berulang dan jika ia berulang, anda boleh ungkapkan ia sebagai nisbah kepada integer dan kita lakukan ia dalam video lain. Ia ialah tidak berulang dan tidak tamat. Tidak tamat. Jadi anda tidak akan lari daripada digit di sebelah kanan titik perpuluhan. Ini ialah contoh nombor tak nisbah. Jadi pi ialah di sini di nombor tak nisbah. Saya harap ia membantu.